Dah ya Wan. Wan tu. Buka Din. Ha? Buka. Ambil kau. Alhamdulillah. Jangan cakap abang Long tak payung. Jangan cakap abang Long tak payung. Kami berada di mana sekarang? Di Reza Rakit Kelong. Dekat dengan JDT2 Rakit Yoyo. Jangan lupa datang sini. Bawa kawan, bawa saudara, bawa satu family. Bawa nenek semua, atuk semua. Kalau boleh 3 hari, 3 malam. Like and share. Like and share. Yeah. Mantap. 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 Dia ambil video. Oh. Cakap dengan Sani. Mangga, mangga, mangga. Sani, dalam kelong ni ada orang tanam pokok, pokok mangga manis. Nampak pagi-pagi ada pokok mangga. Sebelah dia pokok mangga, tengah-tengah laut ada pokok mangga. Like and share. Like and share. Lima bagi kawan-kawan tu. Dennis, mangga. Mangga called mango. Orang jauh tak mau.